Jadi tuan-tuan dan puan-puan, selamat menonton Wako Channel. Dalam video kali ini, Dato' Sri Najib Razak akan memberi tunjuk ajar kepada semua bagaimana kerajaan boleh membayar hutang 1MDB. Jom tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok sekarang juga. Ya, Najib kata, wow. Dalam dewan semalam, saya kata 1 sen prinsipal hutang 1MDB sebanyak 32 bilion ringgit belum pernah dibayar. Hari ini, Menteri Kewangan jawab memang benar 1 sen prinsipal hutang itu belum dibayar sebab dianya hanya akan matang lambat lagi. Lalu, dia kata kerajaan sudah membayar faedah sebanyak 6.5 bilion ringgit sudah dibayar sejak tahun 2009 apabila bon pertama 1MDB diterbitkan. Bertahun-tahun lamanya, kerajaan PH dan PN kata kewangan negara tertekan sebab perlu bayar hutang 1MDB sebanyak 32 bilion ringgit, tapi rupanya 1 sen daripada 32 bilion ringgit itu tak pernah dibayar. Yang dibayar adalah faedah. Persoalannya ialah kenapa kerajaan PH dan PN banyak menjual aset dan menjara rezerv Petronas, tabung KWAP, tabung KWAN dan Khazanah Nasional serta menambah hutang negara sebanyak 320 bilion ringgit dengan alasan hutang 1MDB sebanyak 32 bilion ringgit tetapi tidak bayar 1 sen prinsipal hutang. Jika awal-awal bayar, maka banyak faedah telah dijimatkan. Wang rezerv-rezerv lain diangkat dengan alasan hutang 1MDB tapi tak mau jelaskan hutang 1MDB. Okey, ni. Ini caranya membayar secara penuh hutang 1MDB. Okey. Faedah 1MDB dan juga akan mendatangkan keuntungan. Wow. Adalah tidak betul untuk mencadangkan bahawa rakyat perlu membayar atau menanggung hutang 1MDB. Misalnya, bayaran sebanyak 16.4 bilion ringgit yang diterima dari Goldman Sachs bukanlah dari ruang rakyat itu. Itu wang Goldman Sachs yang boleh digunakan untuk membayar hutang 1MDB. Begitu juga dengan dana-dana lain yang telah diterima dari Department of Justice sebanyak 3 bilion ringgit, Mbank sebanyak 2.83 bilion ringgit, KPMG sebanyak 340 juta ringgit dan Deloitte sebanyak 324 juta ringgit. Kesemua ini yang berjumlah hampir 23 bilion ringgit bukanlah wang rakyat. Sepatutnya wang ini boleh digunakan untuk membayar hutang 1MDB. Tuan-tuan dan puan-puan. Najib kata lagi, saya ingin membuat saranan kepada kerajaan hari ini. Pada tahun 2017, Kerajaan Barisan Nasional telah menandatangani satu perjanjian penyelesaian dengan International Petroleum Investment Company iaitu IPIC milik Kerajaan Abu Dhabi. Menerusi perjanjian itu, IPIC berjanji akan mengembalikan sebanyak USD 6.5 bilion USD kepada 1MDB sebelum 31 Disember tahun 2020. Setiap 1 sen dana 1MDB yang disyaki hilang atau diselewengkan adalah selepasnya dijamin atau dipindah ke syarikat 1MP IPIC atau pegawai-pegawai syarikat tersebut dan juga IPIC yang memberi jaminan bagi pinjaman bond sebanyak 3.5 bilion US dollar kepada 1MDB. Sebab itu mereka menandatangani perjanjian untuk mengembalikan dana ini. Persoalannya, kenapa Kerajaan Pakatan Harapan membatalkan perjanjian penyelesaian ini selepas PRU14? Sedangkan sekiranya diteruskan, 1MDB akan menerima semula wang yang didakwa hilang itu. Bond sebanyak 3.5 bilion USD dollar akan matang pada tahun ini, iaitu tahun 2022 dan perlu dibayar balik. Kerajaan sudah memperuntukkan sekitar 15 bilion ringgit daripada dana sebanyak 23 bilion ringgit yang telah dibayar oleh Goldman Sachs, Mbank dan sebagainya seperti yang saya sebut tadi bagi membayar balik bond ini.
Sekiranya kerajaan tidak mahu meneruskan perjanjian penyelesaian dengan IPIC dan meminta kerajaan Abu Dhabi membayar balik dana sehingga 6.5 bilion USD dolar, kerajaan Malaysia ada pilihan bagi 1MDB tidak bayar balik bond sebanyak 3.5 bilion USD tahun ini. Oleh itu, IPIC perlu membuat pembayaran tersebut disebabkan mereka yang menjamin. Jadi, kerajaan boleh menggunakan 15 bilion ringgit untuk tujuan lain seperti bantuan rakyat atau projek pemulihan negara. Untuk ini, sebanyak 23 bilion ringgit yang telah diterima setakat ini campur dengan penjimatan 15 bilion ringgit iaitu sebanyak 38 bilion ringgit. Jadi 38 bilion ringgit ini sudah cukup tuan-tuan dan puan-puan untuk jelaskan segala prinsip dan faedah 1MDB. Itu pun belum termasuk aset-aset 1MDB. Penjimatan daripada penyelesaian perjanjian berat sebelah penjana elektrik bebas IPP, peninggalan zaman Perdana Menteri keempat yang diselesaikan dengan bantuan 1MDB dengan mengambil alih IPP, ini telah menjimatkan sebanyak 50 bilion ringgit. Penjimatan inilah antara sebab rezerv tunai Petronas naik daripada 30 bilion ringgit kepada 176 bilion ringgit pada tahun 2018 sebelum dijara licin oleh Kerajaan Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional. Bandar Malaysia bernilai 140 bilion ringgit yang dinilai sebagai aset terbaik Malaysia. YB Bagan semasa menjadi Menteri Kewangan pernah menyifatkan projek TRX sebagai antara aset terbaik negara dan YB Langkawi semasa dia melancarkan semula Bandar Malaysia menyifatkannya sebagai projek paling strategik. Saya pun pelik. Sebelum itu, heboh kata projek-projek ini jual negara. Lepas itu, tiba-tiba menjadi aset paling baik dan paling strategik pula. Perlu ingat bahawa keseluruhan hutang 1MDB hanya matang pada tahun 2039. Ini bermakna pembangunan jangka panjang projek Bandar Malaysia bernilai sebanyak 140 bilion ringgit dan projek TRS bernilai 40 bilion ringgit ini bukan sahaja boleh membayar balik segala hutang 1MDB dengan faedahnya tetapi akan juga menjana keuntungan yang lumayan. Tambahan lagi, pembinaan dan menaik taraf 8 pangkalan anggota pertahanan yang dibiayai oleh 1MDB termasuk pangkalan udara Sendayan yang merupakan pangkalan udara terbesar tidak pernah saya dengar Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional pernah sebut. Sedangkan inilah aset-aset yang boleh menambah pendapatan kerajaan dan rezerv negara. Jadi, macam mana boleh timbulnya tomahan bahawa rakyat yang akan menanggung hutang 1MDB? Ya, tuan-tuan, sekian sajalah video kali ini. Adakah anda setuju dengan cadangan dan tunjuk ajar Dato' Sri Najib Razak untuk cara bagaimana kerajaan boleh membayar hutang 1MDB tadi? Sila beri komen anda di bawah dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe sekarang ke Wako Channel. Sekian, jumpa lagi.